Dirangkum dari RTB News, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Abdillah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Seri Pengiran Anak Sarah, berangkat tiba di Republik Singapura bagi menghadiri program Pemimpin-Pemimpin Muda ke-10 yang akan diadakan pada 10 hingga 14 September 2024. Keberangkatan tiba Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Tuan Yang Terutama Dr. Muhammad Maliki Osman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kedua Pendidikan dan Hal Ehwal Luar Negeri dan Isteri Puan Saadiah Shahal dan Tuan Yang Terutama Desmond Tan, Menteri Negara Kanan di Pejabat Perdana Menteri Republik Singapura, selaku Menteri Pengiring dan Isteri Mrs. Tan selaku Lady in Attendance.